Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah berjumpa lagi kita di channel Malaysian Respon. Nah, tuan-tuan, straight to the point lah. Kalau kamu baca thumbnail di depan tuh tentang cadangan saya lah, cadangan saya projek besar lah ini orang bilang, ya, yang memerlukan sokongan dan cadangan juga daripada rakan-rakan sekalian. Tentang kemungkinan untuk kita mencadangkan atau menjadikan Kota Kinabalu, ibu negeri kita yang tercantik, yang termegah ini sebagai kota atau bandaraya kedua terpenting di Malaysia. Ya, kota kedua. Di mana-mana tuan-tuan negara di dunia, di samping ibu negeri dia akan ada kota kedua. Fungsi kota kedua ini sebenarnya ada, ya, untuk mengimbangi pembangunan di sebuah negara yang besar atau terpisah. Contohnya macam di Jepun. Dia tidak menumpukan semua pembangunan di Pulau Honshu. Tokyo kan di Pulau Honshu, tapi untuk mengimbangi dia letakkan Osaka sebagai kota kedua dia di Pulau Kyushu. Begitu juga dengan Amerika Syarikat, dia ada kota kedua ketiga. Dia ada 3 kota, yaitu New York di timur, Los Angeles di barat, untuk mengimbangi. France pun macam tu, Prancis selain Paris dia ada Lyon sebagai kota kedua dia. Bordeaux adalah kota kedua dia. Okey, jadi untuk negara kita Malaysia, kita tengok peta begini, Semenanjung begini, Sabah begini, Sarawak. Jadi perlu ada kota kedua yang jauh dari Semenanjung. Ini cadangan. Tapi bagaimana ini boleh terjadi tuan-tuan? Sedangkan kita sudah ada Pulau Pinang, Georgetown sebagai kota kedua kita. Johor Bahru pun cepat mengejar, walaupun Johor Bahru sekarang posisi dia yang ketiga, tapi diramalkan orang bilang 2025 mungkin dia boleh jadi yang kedua menggantikan Pulau Pinang. Sebab Pulau Pinang ada masalah expansion dia tidak luas, selain masalah politik, ya, jadi tadbir oleh DAP. Selain itu Johor Bahru ada pemangkin yang besar, iaitu dia berdepan dengan Singapura. Jadi macam mana KK boleh mengatasi ini? Okeylah. Untuk jadi kota kedua tuan-tuan, kepentingan tu ada 2. Pertama, kepentingan kota, kedua saiz dia. Dari segi saiz, mungkin kita berdepan masalah sedikit. Karena saiz CBD atau Central Business District itu, Pulau Pinang dengan Johor Bahru jauh lebih besar. Jauh lebih besar. Kalau luas keseluruhan, kita mungkin akan kalah oleh Kuching, Ipoh, Melaka dan Seremban. Alor Setar pun lebih kurang macam kita juga. Cuma Alor Setar dia terlalu dekat dengan kawasan-kawasan kampung. Jadi dia tidak berapa expand. Jadi macam mana hal ini boleh kita atasi? Nah, cara terbaik untuk mengatasi hal ini adalah kita menjadikan seluruh daerah pantai barat selatan, daerah PBS, yaitu Tamparuli, Tuaran, Kota Kinabalu, Pedampang dan Papar, 5 daerah ini sebagai satu daerah. Kita anggap dia sebagai satu greater KK. Macam KL dulu kan dia situs dia di wilayah persekutuan. Bila dia membesar sikit, dia telah ambil PJ jadi dia punya bandar satelit. Sekarang dia besar lagi sikit jadi greater KL, Seremban pula akan dicakupi sebagai kemungkinan jadi bandaraya satelit. Sebab apa? Shah Alam tidak sesuai, sebab Shah Alam adalah kota pentadbiran. Jadi KK boleh kita buat begitu dengan syarat kesemua 5 daerah kecil yang ada dalam pantai barat selatan menjadi sebahagian daripada greater KK. Contoh ya, macam lapangan terbang kita sekarang yang ada di Tanjung Aru, kita boleh sesarkan dia mungkin pergi Bungawan ataupun pergi Buang Sayang, kan? Pergi daerah-daerah di Papar. Jadi kita boleh besarkan kawasan CBD kita ambil sampai pergi Donggongon, ambil sampai pergi Tanjung Aru jadi kawasan CBD. Jadi rembesan dia Putatan, Tanjung Keramat, daripada Likas dulu sudah expand pergi Sepanggar, akan jadi lebih luas. Contoh pertama. Kedua tuan-tuan, kepentingan KK dari segi lokasi. Kalau kita tengok bahagian pantai barat Pulau Borneo, daripada atas, daripada Sepang Mengayau di Kudat, ke selatan di Tanjung Datuk, kalau tidak salah saya di Sarawak ya, Tanjung Datuk yang paling ujung mungkin. Cuma ada satu pelabuhan besar, yaitu pelabuhan Kota Kinabalu. Tidak ikut labuan lah, labuan dia pelabuhan offshore, dia pelabuhan pesisir. Jadi tuan-tuan, kalau kita besarkan pula pelabuhan macam di Southport atau Westport di Kelang, maka Kota Kinabalu akan berfungsi sebagai pusat pengumpul untuk bukan Sabah saja, tapi Sabah, Brunei, Sarawak. Kan nampak dia punya skop akan jadi besar. Sebab apa? Kuching walaupun lebih besar dari kita, dia terletak lebih kurang dalam 30 km dari sisir siring laut. Jadi dia tidak boleh jadi pelabuhan besar. Pelabuhan Bintulu pula lebih kepada pelabuhan untuk proses minyak, orang bilang. Jadi KK akan jadi pelabuhan yang besar. Lepas itu jarak KK dengan Manila pun sudah tidak jauh. Kalau kita tengok grid nautika pun tidak jauh daripada Ho Chi Minh City. Jadi fungsi kapal yang limpas itu, dia akan
memikirkan bahwa kedudukan saya di KK akan lebih dekat kepada Ho Chi Minh City, lebih dekat kepada Macau dan Hong Kong, lebih dekat kepada Bangkok berbanding dengan pelabuhan Tanjung Pelepas di Johor. Jadi nampak prospek kedua adalah pelabuhan. Yang pertama tadi expansion daerah Pantai Barat Selatan, kedua sekarang pelabuhan. Sebab apa tuan-tuan, tidak lama lagi ibu negeri Indonesia pun pindah pergi Borneo, kan? Jadi Kuching walaupun dia dekat dengan ibu negeri baru Indonesia nanti di Pangkalan Bun sana, Kuching tidak ada pelabuhan. Jadi KK lah yang ada orang bilang prospek dia besar sikit untuk kita jadikan pelabuhan utama di pesisir barat Pulau Borneo. Jadi kalau KK sudah berperanan seperti itu besarnya, maka tidak mustahil kepentingan dia akan bertambah. Yang ketiga tuan, industrialisasi. Industrialisasi kita boleh kembangkan. Kita boleh ambil kilang-kilang yang dulu, macam di Semenanjung dulu ada banyak kilang elektronik yang berfungsi sebagai pembangkit ekonomi daerah dia, kita simpan di KK. Dalam hal ini kerajaan negeri kira-kira berperanan sikit, kan? Pergi pujuk-pujuk pelabur. Mesti ada sekurang-kurangnya 3 kilang besar yang mempunyai pekerja melebihi 3.000 orang. Barulah taraf industrialisasi yang besar ini kita jangkau. Dan yang keempat tuan-tuan, yang paling penting sekali adalah peranan kita sebagai orang KK atau orang Sabah secara keseluruhan. Kita kenalah promote, kita kenalah sokong inspirasi ini untuk menjadikan KK kota kedua terbesar atau kedua terpenting di negara kita. Bersama-sama kita jaga kebersihan, kita jangan berbalas sama sendiri. Kita jadikan Kota Kinabalu ini tempat yang menyenangkan, bukan saja buat kita, tapi untuk para pelancong daripada luar negeri ataupun dalam negeri. Kita boleh promote KK. Kita tunjukkan sama orang apa yang ada di KK. Sebab apa tuan-tuan? Berbanding dengan bandar-bandar lain di seluruh Malaysia, saya bukan bias sebab saya orang KK, tapi KK adalah bandaraya yang paling lengkap. Mau pergi pulau dekat, mau pergi gunung pun relatif dekat. Makanan boleh tahan, fresh, banyak benda-benda seafood. Lepas itu tempat-tempat menarik pun banyak di bandar KK, macam Museum Negeri Sabah, macam pasar kraft tangan. Lepas itu kita ada Gaya Street Fair di hari Ahad, banyak. Jadi tuan-tuan, kalaulah kita, terutama kerajaan negeri, boleh menjadikan ini sebagai salah satu wawasan negeri Sabah untuk 5 tahun ke depan, paling tidak pun adalah barang yang kita mau tengok. Kan? Paling tidak lah. Sebab kalau kita bercakap pasal hala tuju, kalau kita bercakap pasal wawasan, tapi tidak ada satu benda besar yang kita menjadikan sasaran, percuma juga. Jadi kita mesti masukkan ini sebagai salah satu sasaran besar kita menjelang 5 tahun ke depannya. Itu menjadikan Bandaraya Kota Kinabalu, Bandaraya Rimba Tropika sebagai bandaraya kedua Malaysia. Menggantikan Pulau Pinang atau Johor Bahru. Boleh, tidak mustahil. Mentaliti kita harus ubah. Jangan mentaliti bilang, tidak mungkin lah Penang sama Johor begitu besar. Jangan. Kita tidak boleh ada mentaliti begitu. Kita orang Sabah, kita ada talent kita sendiri. Okey? Boleh kan? Boleh bah kalau Sabahan?